Assalamualaikum, selamat petang. 2 hari dah hujan. Dari semalam sampai hari ni hujan je. Rumah je tak dapat pergi mana. Nak pergi bandar baru pun tak boleh. Nak pergi kampung Melayu pun tak boleh. Hujan je guys. Shah Alam banjir, Kota Damansara banjir, Subang banjir, Pajar Atas banjir. Ada kereta. Air pula pendek je. Tekul pendek.